Chucky, Chucky, Chucky. Assalamualaikum. Hari ini isteri saya request untuk buat burn cheesecake yang sebenarnya dia dah beli ingredient, tapi masalahnya sekarang dia positif COVID. Jadi orang yang kena buat tu saya lah. Jadi first time masak, tak tahu. Pernah tengok dia masak benda ni sekali, Khairul Amin punya recipe. So let's do it. Tak tahu apa jadi, tapi kita try je. Okay, okay, first of all cakap masuk cream cheese 250. Okay, 250. Okay, 250. Kita tolak benda ni. Okay, sugar. Masukkan 200 ml whipping cream. This one. Macam mana ni? Kecoh, kecoh, kecoh. Ni telur kuning eh. Sekejap. Macam mana? Rasanya orang macam ni kot. Yes. Kuning je. Okay. Garam sikit. Ini extract. Masuklah satu. Lepas tu tepung gandum. Satu. Dua. Okay. Ni mix. Dah. Okay. Dan kita tuang yang ni. Okay, yang ni hasil dia. As long as dia tak bocor, sebelum sekarang masa untuk masuk dalam air fryer. Okay, so 20 minit 180 180. Kita punya 20 minit. Lepas 20 minit kita tengoklah. Kita tunggu eh. Kita tengok dulu eh. Okay, rasanya this one okay, macam berjadi ni. Wow. Tapi tadi lagi teruk. So temperature memang betul-betul set 180. So kita tambah lagi 5 minit baru. Lepas tu kita tengok hasil dia macam tu kan. Okay, kita try tengok. Alamak, hitam sikit. Tapi rasanya sugar okay kot. Okay, kita try. Hi guys. Dia hangit sikit tapi jadi tu guys. Sebelum ni buat macam, kakak nak try tak? Nak. Kita try. Abang tak tahu jadi ke tak. Abang. Oh wah. Woi. Sorry, tak ada pisau biasa je. Macam okay. Satu. Presentation out gila. Cuba tengok. Out tapi better, sangat-sangat better daripada yang kita orang punya second try. Okay. Ni nak bagi isteri saya test dulu. Dia punya presentation out gila. Kita bagi dia eh, rasa. Ya. Nanti ambil kek eh kat depan. Rasanya dah settle lah. So dia akan try lah kek saya. Dia akan record reaction dia. Dia tunggu reaction dia. Kakak nak kek apa tak? Ya. Yeah. Okay kakak, jom kita rasa sama-sama. Jom. Jom. Okay. Kita try. Jom. Boleh lah try eh. Kek ni memang sedap gila. Rasanya kos untuk buat pun tak tinggi. Yes. Sedap tak? Ya. Yeah. Okay, sedap. From Mama Imran. Gaya rupa ada, tapi potong je tak kena.
terasa Sedap tak?